Harap nyari di Parina. Adi, kau tingkatan berapa? Saya baru tingkatan 1. Ini si Adi, darjah berapa? Saya baru darjah 2. Darjah 2 juga. Ini tingkatan 1 ini. Ini darjah 1. Ini darjah 1. Meski bugar. Oh, ini baju darjah, baju semua. Ini darjah berapa? Darjah 4. Darjah 4. Oh, ini pula dia. Mana ini? Timbang batu. Timbang batu. Ini kali sing dia kagak. Oh, dia pernah. Kita, ambonnya ini lagi. Agurat. Oi, apa? Agurat. Apa? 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 Ap